air di Siram ni banyak lagi di Siram. Siram ono monte lagi. Ah, gawe ya. Ya. Dek gambar. Tapi habis ni dalam kampung. Dah ada lagi? Dua. Sedak mai air? Ha? Sedak ke mai air? Sedak dah. Nanti tengok YouTube kita dah. Nanti tengok YouTube kita dah. YouTube dah. Ha, nanti lah lagi. Tak ada lagi cepat? Tak ada lagi. Ya, lepas tak ke ni? Lepas. Sapa mana? Sapa masjid? Tak pakai masjid eh? Boleh pergi macam mana? Biar dah. Kereta dah lalu tak ada? Ada dah lalu. Allah, basah. Basah. Tak ni tu bik ramai je. Alah kapo ni. Banjir. Banjir.
air sini. Hmm. Kita tak sing air biar tak naik banjir pun dah. Iyalah. Ha, makan diri macam. Tuan-tuan dah berau. Tak ada kampung ni. Pasir gila dia. Tak pasir gila. Pasir gila. Oh, special tu? Special lah. Haa, lama tu kacik malak weh. Haa, ni tak ada telur. Tak ada telur. Haa. Haa, betul. Betul tu? Oh, kemah. Okay, terima kasih.